yang dirahmati dan diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala kita bersyukur kerana Allah Subhanahu wa taala memberikan sehari lagi dalam keadaan dan situasi yang tidak menentu sekarang banyak perkara yang kita tidak sangka dan jangka untuk berlaku telah berlaku. Kematian berlaku di mana-mana. Hari demi hari kita dilaporkan dengan peningkatan kematian. Sama ada yang berhubung dengan penyakit yang semakin meningkat ataupun disebabkan oleh punca-punca yang lain. Al-Quran mengingatkan kita tentang soal ajal. Tuan-tuan, seperti mana kita tidak mengetahui bilakah ajal ataupun masa untuk kita dipanggil balik bertemu dengan Allah, demikian juga kita tidak tahu banyak benda yang dirahsiakan oleh Allah kepada kita. Kita tak tahu bila masa dan umur kita akan habis. Demikian juga kita tidak mengetahui bilakah ataupun bagaimanakah Allah Subhanahu Wa Taala menentukan kesudahan pengakhiran penutup kepada kehidupan kita. Selalu kita diingatkan Bahkan Nabi sendiri menyebut hal yang sama. Nabi mengatakan sesungguhnya innamal a'mal sesungguhnya amalan yang kita lakukan segala ibadat yang tuan-tuan lakukan sepanjang hidup ini ditentukan bi miha' pada amalan yang penutup Kebaikan atau keburukan kita itu ditentukan oleh pengakhiran tu macam mana? Bi miha. Kesudahan tu macam mana? Kerana tak semua orang yang bermula baik itu akan berakhir juga dengan kebaikan. Tidak semua orang yang bermula dengan keburukan akan menamatkan hidupnya dengan keburukan itu perlu diperingatkan selalu. Tidak semua orang yang bermula dengan iman mesti atau akan mati di atas iman, tak tentu. Dan tidak semua orang yang bermula dengan maksiat bermula dengan kekufuran atau bermula dengan perkara yang tak elok, dia akan menamatkan hidupnya juga di atas keburukan tadi, tak tentu. Di kalangan para sahabah, walaupun mereka bermula dengan kekufuran, mereka itu pada asalnya kufur, musyrik, kafir, tetapi mereka menutup kehidupan sebagai golongan yang radhiyallahu anhum <yang> wa radu'an. <Sanlah> golongan yang Tuhan reda. Pada awalnya, mereka bukan termasuk daripada kalangan orang yang Tuhan redha tapi penamatnya penamat yang sangat baik husnul khatimah saya sebut mukadimah ini kerana kita berada di awal Ramadan hari yang keenam belum lagi habis minggu yang pertama apatah lagi 10 yang awal maksudnya masih panjang perjalanan kita di dalam bulan yang mulia ini dan Alhamdulillah Saya melihat Pergi dua tiga masjid di Perlis Sama ada untuk kuliah subuh Tazkirah Zuhur Tazkirah Tarawih Rata-rata masjid penuh Ramai Sehingga melimpah Mungkin disebabkan oleh penjarakan Kan? Haa Subuh Zuhur Zuhur ramai Kalau masjid-masjid besar Seperti masjid Alwi Putra Memang sampai ke Keseluruhan Dewan tu penuh Ini permulaan yang baik Momentum yang bagus Kita pun dah mula Rasa semangat tu Di awal-awal ni kebimbangan kita, kerisauan kita, yang kita takutkan, perkara yang saban tahun berulang. Tapi di Perlis ni 2-3 tahun ni dia dah mula berubah. Sampai ke sudah ramai, sampai ke hujung ramai. Kita harap di masjid ni pun berlaku hal yang sama. Kerana apa tuan-tuan? Kerana kita tidak mahu menjadi manusia yang beribadah berdasarkan kepada suasana dan ikut-ikutan. Selalunya macam tulah. Awalnya meriah jadi kita pun tumpang ikut. Sebab trend memang lagu tu. Ha, memang lagu tu cara dia. Tapi tuan-tuan, apa yang kita bimbang? Bukan soal sikit awal, ramai awal, sikit ujung. Tak. Itu bukan soalnya. Itu hidayah Allah Ta'ala. Cuma saya nak sebut tuan-tuan, bagi kita ni. Apa yang lebih merisaukan kita? Kita tak tahu amalan kita ni Tuhan terima kata itu urusan Allah. Sebab itu di antara doa yang tidak pernah ditinggalkan oleh Nabi yang selalu kerap diulang baca oleh Nabi. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutakabbala. Salah satu benda yang Nabi bimbang dan Nabi risau adalah dari sudut penerimaan amalan itu. Ramai orang yang beramal. Tetapi apakah semua yang beramal itu mesti diterima? Ramai orang yang salat. Tapi apakah orang yang salat itu diterima salatnya? Sebab itu Nabi menyebut dalam hadis yang kerap diulang baca. Yang sering menjadi bacaan di dalam bulan Ramadan. Yang kebanyakan kita memang dengar hari ini. Man qama Ramadan imanan wahtisaban. Gufira lahu ma taqadama min zambih. Atau kamaqal. Sesiapa yang mendirikan malam, salat, qiyamul lail. Dengan iman dan mengharapkan keampunan dan pahala, Allah akan mengampunkan dosa-dosanya. Man sama ramadana imanan wahtisaban. Siapa yang berpuasa dengan penuh iman dan mengharapkan pahala dan keampunan keredaan Allah, diampunkan dosa-dosanya. Nabi kata ramai orang yang puasa, ramai orang yang bangun malam. Tetapi kita jangan lupa hadis yang lain. Berapa ramai orang yang salat, berapa, berapa ramai Nabi kata. Semalam kita dah salat terawih. Bagi ni kita sembahyang subuh. Apa Nabi kata? Yang ni yang kita tekuk ni. Nabi kata tadi, ramai orang yang puasa harapkan pahala dan sebagainya. Tapi dia ada satu lagi hadis yang ganding dengan hadis tu. Nabi kata berapa ramai orang yang puasa, berapa ramai orang yang puasa, tetapi mendapat dah lapar dan dahaga. Tu hadis yang popular tu. Bila dia dapat bila dia dapat lapar dan illal ju' wal 'atash artinya apa? Puasa dia tu merdud. Tidak diterima, ditolak. Puasa dia tu ditolak sia-sia. Satu lagi yang puasa kalau lap, dapat lapar dengan letih dahaga ni memang jahanam kan? Ha? Bangkit esok dengan penuh pengharapan. Penuh perasaan nak tengok. Besar mana pahala. Bila dibentangkan oleh Allah di dalam buku catatan kita. al ju wal-atas. Lapar dan dahaga. Sia-sia. Itu satu bab. Habis dah bab siang. Bab malam pula. Malam buat apa? Malam qiyam. Qiyam. Semayang malam. Terawih. Ada yang tiga belas. Ada yang dua puluh tiga. Ada yang habis di masjid, sambung di rumah. Ada yang bangkit pula awal, tahajud. Pukul 4 dah bangun. Salat lagi. Lepas tu, sambung dengan sahur. Lepas sambung dengan sahur, mari ke masjid. Salat sunat qabliyah lagi. Lepas tu apa lagi? Salat subuh pula. Lepas tu duha pula. Nabi kata berapa ramai orang yang bangkit, bangun, berdiri, salat malam. Dia hanya mendapat penat dengan mengantuk. Yang tadi lapak dengan dahaga. Yang semayang malam tadi penat letih dengan mengantuk. Berat tu. Bukan benda main-main. Sebab itu tuan-tuan, kita tak tahu amalan terima tak terima hatta siapa pun tak tahu. Sekejap kita semua balik dalam keadaan harapan kita diterima. Esok lusa, habis puasa, habis bulan Ramadhan, pun kita tak tahu kita terima ke tak terima. Pasal itu tuan-tuan, generasi salaf, mereka doa enam bulan selepas daripada berakhirnya Ramadhan. Di antara doa yang mereka fokus, mereka minta enam bulan selepas itu. Syawal, Zul, Zul Hijjah, Muharram tu, Safar tu. Enam bulan selepas daripada tu, apa dia doa dia? supaya apa yang mereka buat salat, tilawah, tadarus, qiyam, tahajud, sahur, sedekah, infak, zakat, wakaf, apa sahaja yang mereka pulun semangat buat dalam bulan Ramadan ni. Saya tahu tuan-tuan macam-macam. Sedekah puasa, sedekah sahur, sedekah wakaf lagi, apa lagi? Boh lang tabung masjid lagi, boh tabung anak yatim lagi. Pi zakat lagi, pi bayar fidyah lagi, Tadarus lagi. Balik dah habis tadarus di masjid. Tilawah pula sendiri di rumah. Zikir lagi. Semayang lagi. Lepas tu ada saja kuliah duduk dengar lagi. Lena tu tak banyak. Mengaji semayang ibadat tu banyak. Tapi tuan-tuan hadirin mukminin, Kita minta sungguh-sungguh Tuhan terima. So pagi ni. Pagi ni saya nak sebut sikit aja buat tuan-tuan boleh take note pasal kita duduk awal lagi ni bagus beberapa tanda yang Allah nyatakan sama ada di dalam al-Quran ataupun hadis yang dikumpulkan oleh para ulama menunjukkan seseorang itu amalannya diterima tahu boleh tak tak boleh tapi tanda boleh nampak tak? Boleh. Macam Lailatul Qadar. Kita tak tahu malam bila. Tapi tanda tu Nabi Habang. Ha, tanda tu kita tahu. Pagi tu tak hangat sangat. Reduk tak reduk. Sejuk tak sejuk. Ha, kan? Ha. Kita boleh nampak tanda tu. Jadi pagi ni saya akan sebut ringkas ada lebih kurang 4 ke 5 tanda yang dihimpunkan oleh ulama untuk nak menyatakan salat kita, puasa kita, tadarus kita, tilawah kita, sedekah kita itu diterima. Ada tanda dia. Tuan, tuan boleh cek. Cek amalan sendiri, bukan cek amalan orang. Okey? Sebab apa tuan-tuan kita tak nak jadi macam yang tajuk kita bagi ni? Kita jadi apa? Jadi orang yang mengenal Tuhan hanya pada bulan Ramadhan. Orang yang menyembah Tuhan hanya pada bulan Ramadhan. Orang yang salat hanya pada bulan Ramadhan. Orang yang memegang Al-Quran hanya pada bulan Ramadhan. Saya tak tahulah tapi masa saya duk uh, jual Quran dulu, bulan Ramadhan ni memang laku Quran. Tiap-tiap tahun beli. Ha, lagi menarik masa ada walkpi orang Mekah. Tiap-tiap kali pergi mesti beli Quran. Quran kecil, Quran besar, Quran tajwid, Quran tak tajwid, Quran tafsir, Quran terjemah, beli semua. Tiap-tiap kali pergi beli, tiap-tiap kali bulan puasa beli. Makan kot. Ataupun saya sangka baik husnuzan. Sangka baik apa dia? Mungkin oleh kerana kerap sangat baca, kerap sangat guna, dia lekang. Ha, itu husnuzan makam para wali. Nah, bila kita terlalu baca duk belik kan Quran, bila kita duk main sangat tu, dia lekang. Dia lekang ni. Dia ataupun dia jadi lasam, jadi beli baru. Ataupun mungkin tak tahu tak tahu mana dah. Ha. Yang ni pun banyak lah kita nak sangka baik boleh, sangka buruk boleh. Tapi tuan-tuan, Al-Quran dengan bulan Ramadhan ni memang hebat lah. Dan tak salah. Tak salah. Memang bila mai Ramadhan dia punya karan. Orang boleh kata karan tu dengan Quran dia lebih. Ha, tapi kalau main Ramadan karan duk kurang juga bulan lain pun luar main bulan puasa pun luar juga. Tak tahu nak katalah kan. Okey, tuan-tuan. So mari kita cek supaya kita tak menjadi orang yang hanya mengingati Tuhan pada bulan Ramadan. Satu. Mari kita tengok nombor satu. Ha. Di antara tanda amalan yang kita lakukan itu diterima oleh Allah. Amalan ni luaslah puasa, salat, apa sahaja. Tanda, tanda. Ha, tandanya, ia akan menghasilkan ataupun akan membawa pelakunya berterusan melakukan kebaikan yang lain. Maksudnya, kalaulah amalan kita itu diterima oleh Allah, tandanya apa? Kita akan menyambung, meneruskan amalan yang baik Selepas daripada itu. Dia tak mati tang tu saja. Dia tak putus tang tu saja. Dia tak stop tang tu. Tapi selepas itu ada kesinambungannya. Ada benda lain yang kita terus buat. Tapi kalau kita semayang saja bulan Ramadan, kita terawih saja bulan Ramadan, kita tadarus saja bulan Ramadan, habis bulan Ramadan ni pun dengan berakhirnya Ramadan, dengan diumumnya oleh pemuhur besar raja-raja tu, kita pun tutup Quran, cum tiga kali. Kan? Yeah. Tutup Quran, cum tiga kali. Boh mari tutup kunci. Kunci tu pula kita tak atas setbot. Ha. Yeah. Lepas tu, mari masjid malam terakhir. Malam orang takbir. Teriak. Main peluk tu imam. Tu imam kata, apa siapa ni? Hang buat pangai apa ni? Duk peluk main ni? Kan? Hmm, Covid-Covid ni? Dia kata, tu imam. Selalu orang yang peluk-peluk orang ni, orang yang sedih tengok hang tengok aku, dia tengok tok imam, tok imam tengok dia, dia tengok tok imam, tok imam. Tuk... Selalunya orang yang macam mana lagu ni? Yang peluk tengok ayat mata duk bergenang ni, orang yang nak pi tak balik. Tera, ya? ya, orang pi tak balik macam tu. Tapi hantar orang pi Mekah peluk tengok dia pun, ha, nak, nak masuk balai berlepas tu pun duk duk beralih tengok kita lagi. Babal lambat ah, Malam terakhir Ramadan banyak macam tu Dia tengok pintu masjid Dia sayu Dia tengok pintu ni Tah tahun depan Tukar ke Bagaimana ke Banyak kan macam tu Tengok kapek masjid Tengok ti, Apa Tipah Dia tengok lampu ni Semua dia tengok Tengok macam orang nak pergi Tak kembali Memang pergi tak kembalilah Tahun depan pula tak tentu lagi So perasaan itu Suasana itu Sebab itu Kalaulah Kalaulah itu berlaku ia memberikan satu isyarat tanda yang jelas dan besar yang patut kita bimbang dan kita takut apa yang kita buat dalam bulan puasa itu tidak diterima kerana tidak disambung pada bulan-bulan yang berikutnya itu apa yang disebut oleh para ulama antaranya al-imam al-hasan al-basri daripada kalangan tabiin Al-Hasan Al-Basri dia sebut, saya, saya sebut perkataan dia. Maksudnya tuan-tuan, sebab itu kata para ulama, Allah mensyariatkan puasa enam. Puasa enam tu, salah satu daripada sebab dia, punca dia puasa enam tu pasal apa? Kalau orang tanya pasal apa, pi ada bulan bulan syawal tu puasa enam, dia nak bagi tak putih terkejut. Maksudnya dia nak ada macam semayang subuh tadi, dia ada qabliyah Saki Zuhur dia ada qabliyah ba'diah. So Ramadan tu dia tak nak bagi kita stop, dia tak nak bagi putus, dia tak nak bagi semangat momentum tu berhenti tang tu, dia buat 6 bulan Syawal. So kita duk ada lagi puasa. Kita duk ada lagi satu benda yang kita teruskan. Bulan Ramadan duk puasa, mai bulan Syawal pun duk puasa, lepas pada bulan Syawal pun kita akan ada puasa-puasa yang lain. Tapi kalau dia stop stop tu habis-habis Ramadan bedak habis kurma. Dia tanah nak ambil kurma, ambil pabih, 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 pabih. Ha, tak mau simpan. Dia kata, tak apa, tak apa, aku tak makan dah. Aku tak puasa dah. Ha. Jangan tuan-tuan. Ha? Sebab itu kata Al-Imam al Hasan Al-Basri, dia kata apa? Dia kata, Di antara min jazail hasanah, al-hasanah ba'daha, inna min jazail hasanah, al-hasanah ba'daha. Salah satu daripada tanda balasan kebaikan, maksudnya amalan itu diterima adalah diberikan hidayah oleh Allah untuk dia melakukan amalan selepas daripada amalan yang sebelum daripada itu. Boleh kita katakan juga siapa yang dia semayang salat zuhur lepas tu dia di, di diberikan taufiq, diberikan hidayah bimbingan untuk dia buat ba'diyah pula. Ha, itu tanda macam Tuhan terima. Ha, itu tanda pasal dia mesti ada kesinambungan istiqamah tu dan pasal tu orang yang puasa bulan, -bulan Ramadan lepas daripada tu Isnin Khamis ke tiga hari sebulan ke hari putih ke maksud duk ada Quran pun kalau duk baca bulan Ramadan patu baca pula itu tanda amalan di diterima kemudian dia kata apa dia kata dan sekiranya dia melakukan kejahatan ia akan menghasilkan kejahatan itu salah satu daripada tanda kejahatan tu, dia juga akan buat menjadi macam tu. Orang yang buat dosa ni, dia akan, satu orang yang buat dosa, dia akan jadi apa? Dia akan jadi mudah untuk buat dosa yang kedua dan ketiga. Jadi, kalau satu orang tu, dia buat baik, lepas tu tak ada perasaan nak buat baik lagi, tak ada apa perbuatan nak buat baik lagi lepas tu, ha, dia kena takut lah. Dia kena risau. Sebab itu, orang yang tak boleh istiqamah ni, dia kena takut itu merupakan salah satu daripada pembayang bahawa amalannya di dalam bulan Ramadhan tadi tidak diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Demikian juga apa yang disebut oleh Al Imam Ibnu Kathir rahimahullah Taala. Dia kata telah menjadi suatu ketetapan di kalangan manusia Allah akan mencabut nyawa seseorang itu di atas amalan yang dia senantiasa buat. Ha, ini menarik al hafidh Al-Imam Ibn Kathir Rahimahullah Dia kata apa? Dia kata Tuhan ni Akan cabut nyawa Di atas apa? Di atas amalan yang memang kita duk buat Saya terang macam ni ya Nak bagi mudah tuan-tuan faham Okey macam mana kita nak tahu kata satu orang tu mati dia husnul khatimah yang tuan tuan doa Allahumma khatim lana bi husnil khatimah wala takhtim alaina ya Allah bisuil khatimah macam mana tuan-tuan nak tahu kawan tu mati bagus Salah satu tandanya dalam hadis ada sebut ni dalam hadis. Salah satu tuan-tuan nak tahu kawan tu mati dia bagus, husnul khatimah. Memang cantiklah dia punya penamat dia tu. Apa dia? Dia mati tengah buat ibadat. Pasal tu banyak sahabat kita tengok bagus. Umar mati tengah semayang subuh. Osman mati tengah puasa. Umar mati tengah semayang subuh. Ditikam masa semayang subuh. Kan? Ada kata aku yang tak pergi sembang subuh tu pasal itulah takut kena tikam. <laughs> ha. Ha. mati masa hari dia mati tu dia dia ber berpuasa. Dan tuan-tuan ada juga di kalangan sahabat yang mati ketika buat haji. Ada sahabat kan yang naik kenderaan, naik, naik naik unta jatuh mati. Yang Nabi kata biarkan dia dalam keadaan ihram dia dan dia akan bangkit dalam keadaan bertalbiyah. Ada yang kita dengar mati tengah sujud, mati tengah baca Quran. Ha kan? tuan dengar tak? Ramai yang mati masa buat haji, buat umrah. Ini semua memang the best. Mati ya. Ini memang kalau kita dengar tu, Alhamdulillah. Kita cemburu. Kita dengki. dengki ni boleh. Dengki ni dibenarkan. Kita dengar kawan kita mati pula Dia mangkit sok. Dia mangkit nak bersahur. Lepas tu dia nak pi bilik ayam Nak pi ambil ayam semayang. Semayang tahajud. Lepas keluar bilik ayam tu nak duduk hampak sejadah, rebah mati. Allah. Kita dengar aduh kematian yang sangat baik. Tentu macam mana nak mati lagu tu? Macam mana tuan-tuan nak mati macam tu? Saya pun nak mati macam tu macam mana? Ibnu Kathir kata, dia punya syarat dia mesti duk buat selalu. Ini nak mati masa tahajud, nak mati masa mangkit makan sok, nak mati masa Tuhan turun ke langit dunia tu yang satu pertiga tu tapi mangkit pun tak ha, nak mati macam mana waktu tu dia kata seronok nak mati tengah baca Quran berapa kali hang baca Quran seminggu dia kata tak baca juga nak, baca, nak mati macam mana tengah baca baca pun tak masa hidup pun tak melainkan kalau tak mati kau apa satu, -satu setengah hari mati Ha, kalau tahu satu setengah sehari mati, hari Isnin pukul satu setengah mati, ha, tak apalah, bolehlah, dan lah kita ambil Quran, Okey, kau apa, satu suku, ha, 15 minit lagi dan lah. Ha. Kalau kita tahu lagu tu, boleh bajet, boleh timing, boleh atok macam tu, clear. Seminggu sebelum tu, sampai dah surat. Nama kita, nombor IC, nombor surat beranak, apa semua, tang mana mati, waktu bila nak mati, mati lagu mana, boleh kita susun atok, boleh kita buat. Tapi kita tak tahu wama tadri nafsu madza taksibu ghadan wama tadri nafsu bi ayi ardin tamut Quran sebut. Wama tadri nafsu madza taksibu ghadan. Tak ada siapa yang tahu esok dia mangkit ke tak. Wama tadri nafsu bi ayi ardin tamut. Tak ada siapa yang tahu di mana dia akan mati. Bila kita tak tahu Al Imam Al Hafiz Ibn Katsir rahimahullah kata konsistenlah buat satu benda pasal apa? Tuhan akan ambil di atas amalan yang memang kita dok buat tu. Macam tuan-tuan duk rajin mengaji kan. Ada kuliah ya tunggu dengar. Ada kuliah ya tunggu dengar. Hari tu ustaz balik, tu imam balik, semua balik nak tutup pintu. Tuan-tuan tak balik-balik. Duk tunduk gitu. Duk tunduk lagu tu. Tok siap pun tunggulah, bagilah masa ustaz kan. Kalau ustaz tak balik, fahamlah orang tak bayar lagi. Yang tuan-tuan tak balik, pasal apa? Takkan orang nak bayar juga. Duduk tunduk lama. Lah kali tok siap kata tak jadi aku ada kerja banyak nak tutup pintu ke? Eh. Pipi tolak-tolak, tolak rembah. Tolak, tolak, mati, mati tengah dengar kuliah. Allahu Akbar, tuan-tuan. So, nak mati macam ni, kena istiqamah. Nak mati tengah puasa, kena rajin puasa. Nak mati tengah baca Quran, kena rajin baca Quran. Imam Ibn Kathir kata, itu antara tandanya. Sebab itu dia kata, Orang yang memang istiqamah melakukan kebaikan Allah akan mematikan dia dalam kebaikan. Dan orang yang memang duk kerak buat benda maksiat, dia juga akan mati di atas maksiat itu. Ha, nampak? Ha? Ini juga berdasarkan kepada satu hadis yang diriwayatkan oleh Al-Imamul Bukhari yang saya cerita tadi, seorang sahabat meninggal dunia ketika menunaikan haji yang mana dia masih di dalam pakaian ihramnya. Dia dalam keadaan muhrim. Ber-ihram. Lalu Rasulullah mengarahkan para sahabah mengkafankan orang tersebut dengan pakaian ihram yang dia pakai. Lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, dia akan bangkit pada hari kiamat nanti dalam keadaan bertalbiah. Tu dia tuan-tuan. Esok dia berjalan ke padang mahsyar sambil melaungkan talbiah. Labbaikallah. Hadis yang direkodkan diriwayatkan oleh Al-Imam Al-Bukhari. Jadi tuan-tuan, apa pentingnya tajuk kita ni? Tajuk kita ni, kita mau Ramadan dan Syawal sama. Ramadan dan Syawal berterusan. Syawal Zul sambung. Zul Kaedah Zul Hijah sambung. Sebab siapa kena sambung? Itu tanda Tuhan sayang. Itu tanda Tuhan ambil amalan kita. Kalau tak sambung, kalau putus, itu tanda amalan kita dibuang oleh Allah. Berat tu. Dia punya kesan tu besar. Okey, yang kedua kata para ulama, tak banyak tuan-tuan. Yang kedua kata para ulama antaranya kata Al-Imam Ibn Qayyim, Al-Imam Ibnul Al Qayyim, Al-Imam Ibnul Al Qayyim kata apa? Dia kata antara tanda amalan diterima seseorang itu merasa benci, merasa buruk, merasa tidak seronok dengan dosa. Okey, tuan-tuan. Satu orang kita syarah sikit. Satu orang yang buat dosa, yang buat amalan dalam masa yang sama. Satu orang dia salat, dia baca Quran, dia sedekah, dia buat pahala, dia buat ketaatan. Tapi pada masa sama, dia seronok dengan tak rasa apa-apa buat dosa. Ada tak? Ada. Ada, memang ada. Semayang-semayang, puasa-puasa, baca Quran, baca Quran, bagus-bagus. Tapi yang jahat, yang mungkar, yang haram, tetap dia panggil apa? Dia panggil inilah yang dimaksudkan dengan seimbang dunia dan akhirat. Ha, tuan, -tuan kena beringat. Dia tahan aku tengok semayang pun semayang kan. Hak jahat pun jahat. Ada juga orang tuan-tuan. Lepas semayang asak keluar cepat. Pasal apa? Pasal dia takut kedai kok tutup. Ha, yang ni dia panggil seimbang. Ada juga yang pergi beli dulu, lepas baru main semayang. Ha, tak apalah, yang penting dia kata aku tak tinggal semayang. Tuan-tuan, ni dengar ni. Takut saya dengar. Saya baca pun takut. Ibnul Qayyim kata, berdasarkan kepada nusus, nas-nas yang ada, siapa yang duk buat amalan, tapi duk seronok juga buat dosa, dosa dia tak tinggal, dosa dia tak berkurang, yang mana dia buat tu, memang duk nampak dah, kata Tuhan tak pakai pun. Saya bagi contoh, dalil yang tuan-tuan hafal daripada umur 6 tahun lagi. 6 tahun hafal dah. Inna salata tanha anil fahsya wal munkar. Kan Quran kata inna salata tanha anil fahsya wal munkar. Quran kata kan wal munkar. Allah kata sesungguhnya salat sesungguhnya salat semayang itu tanha menghalang mencegah seseorang yang semayang itu buat benda fahsya wal munkar. Orang yang semayang, dia tak akan buat benda dosa. Tapi timbul persoalan, dia semayang tapi dia buat benda dosa. Apa cerita dia? Ibnul Qayyim dah jawab dah untuk kita. Ibnul Qayyim kata, siapa yang semayang tapi dia buat dosa, artinya apa? Semayang tadi, la yanfa' غير مقبول. Tak diterima. Beratlah, berat. Kita jangan duk rasa seronok. Dia kata, aku tak apa. Aku semayang lepas tu aku buat baik. Aku semayang aku buat baik. Aku buat baik, betul aku buat jahat. Buat jahat aku buat baik. Aku duk tukang-tukang, dah, dah, dah. Dia tak boleh bertemu baik dengan buruk. Dia tak boleh kita tak nafikan, memang ada dosa tapi dia seronok, dia tak tinggal semayang tadi, puasa tadi puasa-puasa tapi yang mulut tak berhenti tangan, kaki, mata tak berubah, artinya puasa tadi puasa yang kosong kemudian tuan-tuan hadirin mu'minin ha? Ibnul Qayyim kata apa? seseorang yang talazzus ha, dia guna perkataan talazzus seseorang yang seronok rasa syok tak rasa berdosa bila dia buat maksiat itu tanda amalan dia tidak diterima walaupun Ibnul qayyim kata walaupun dia buat amalan 40 tahun walaupun dia buat semayang 40 tahun baca Quran 40 tahun tapi dalam 40 tahun tu dia duduk seronok dosa dia tak berkurang dosa dia dia rasa tak bersalah buat dosa dia rasa tak ada apa buat dosa 40 tahun yang dia semayang puasa tu, itu nampak terang-terang kata tak ada apa. Sampai tak ada kesan, semayang mesti ada kesan. Puasa ibadat ni dia ada kesan dia tau. Dia ada tanda dia. Bila orang salat, dia tak akan buat benda haram atau dia takut nak buat benda haram. itu tanda salat dia naik kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan yang terakhir tuan-tuan hadirin mukminin, apa yang saya boleh sebut sebagai tanda kepada amalan kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, apa dia? Yaitu kita ha? seperti mana yang dikatakan oleh para ulama, apabila seseorang itu bertaubat di antara tanda taubat. Taubat ni amalan lah. Bila kita bertaubat, tanda amalan kita, taubat kita diterima apa dia? Iaitu kita benci untuk kembali melakukan perkara tersebut. Tuan-tuan bertaubat ni bulan ni bulan keampunan. Bulan Allah Taala ampun hamba-hamba dia bulan itqun minan nar bulan yang selamat daripada neraka selalu orang tanya macam mana kita nak tahu taubat kita diterima kata para ulama taubat diterima berdasarkan apa yang Quran hadis sebut secara umumnya kalau tuan-tuan buat dosa tuan-tuan taubat taubat itu diterima clear lulus apa tanda dia tuan-tuan tidak akan patah balik kepada dosa tadi tuan-tuan benci dan tidak akan ulang balik. Tapi kalau tuan-tuan buat dosa, bertaubat, tuan-tuan ulang balik, kata para ulama, taubat tadi itu tidak diterima oleh Allah. So, siapa yang, tuan-tuan jangan risau. Tuan-tuan dulu hero, dulu ada buat dosa, kita, saya pun ada buat dosa, lepas tu kita bertaubat. Lepas tu kita istiqamah, tak buat dah. Banti terus, banti tu, banti terus. Apa makna dia, tuan-tuan? Makna dia taubat, tuan-tuan, diterima. Tapi kalau taubat lepas tu balik, taubat tadi tak diterima So, ini Sangat bagus Sebab itu saya menasihatkan diri saya dan tuan-tuan Semua dalam kuliah subuh yang ringkas ni Sebagai nak pesanan Pada pangkat awal, marilah tuan-tuan Nabi kata, aku berubah Dengan surah Hud Aku berubah ni, rambut aku jadi putih ni Dengan surah Hud Kerana dalam surah Hud tu ada apa? Pastakim kama umirta. Hendaklah engkau, wahai Muhammad, istiqamah dengan apa yang kami suruh. Benda yang paling berat ni istiqamah. Istiqamah ni benda sungguh, sungguh berat. Benda kita nak tetap. Istiqamah nak berdiri ni. Pasal itu antara doa Nabi apa dia? Doa Nabi ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dini. Aisyah tanya, pasal apa Rasulullah baca doa ni kerap sangat? Ya muqallibal qulub, dia ulang selalu sangat. Aisyah tanya, kata Nabi kerana hati manusia, hati kita ni, ha? hati kita ni, kal, kal, tak, kalbun ni, kal ni dia satu benda yang macam bola. Satu satu orang, ulama kata kalau kita naik berdiri atas, atas meja ni, jatuh tak? Kita naik berdiri atas meja ni, kita akan berdiri dengan penuh, apa, kemah ha? Siapa naik atas meja ni, meja ni pak segi. Dia tak jatuh. Maksudnya, kejap, kemas. Kan? Tapi kalau kita pergi berdiri atas benda yang bulat, Berdiri atas benda yang bulat macam mana? Itu perumpamaan yang di, disebut oleh para ulama kita berdiri atas benda yang bulat. Contoh bola. Kita pergi berdiri atas bola. Jenuh kita nak duduk stabil nak bagi. Duk kira nak terjatuh nak tertomoh ya? Demikian qal, demikian hati tu. Nabi kata yuqallibu yuqallib Tuhan pusing kaifa yasha. Dia boleh pusing. Pasal itu tuan-tuan, tak payah kata tunggu habis 30 Ramadan. Nabi kata ada pagi beriman, petang murtad, kafir. Kita mungkin nak tunggu habis Ramadan baru nak berubah. Ada orang pagi dah, sebelum petang dah, dah berubah. Contoh macam mana? Pagi punya bagus. Lepas sok, astagfirullah, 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 bagus. Lepas tu tengah hari pergi dengar tazkirah pula, petang baca pula, zikir petang, tadaruh pula. Tak dan bang maghrib. Jahannam lah. Pergi pasar Ramadan, lingkup habis. Beli macam nak makan tiga, tiga, tiga orang. Lepas tu tengok rata cerok tak jaga mata dah. Oh uh, dia kata sedap ayam ni, yang jual ayam pun cantik juga. Ah. Ha. Hmm. Beli sampai tangan habis, mujak tak boleh sangkut kat kaki lah. Kalau dengan kaki boleh sangkut dengan kaki-kaki dia sangkut. 10 jari ni habis ah. Tu tak dan bang maghrib dah hilang habis dah tarbiah puasa tadi nampak tuan-tuan hadirin mukminin mudah-mudahan kita semua dirahmati dan diberkati Allah sikit saja saya nak sampai pagi ni tuan-tuan mudah-mudahan ada berbaki lagi 26 27 hari ni pulun tuan-tuan ha jangan tersungkur sebelum waktunya Wassalamualaikum wa ala alihi wa wa sallam, alamin assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh